Hello guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni intro kita tak boleh macam happy-happy sangat kan, sebab korang tengok suasana dia, seram-seram sejuk geng. Untuk hari ni kita orang akan bermain game The Tall Man. So untuk hari ni kita orang semua ada berempat. Mari kita kenalkan seorang-seorang. Kat sebelah saya ni kita ada Akif Iskandar. Kat sebelah kiri pula kita ada Horangi. Dan di yang hujung sekali kita ada Gamers. Boleh tak kita menghadapi game yang seram ni dengan baik? Kalau korang nak tahu lebih lanjut, tengok video ni sampai habis. Okay, subscribe lah, jangan lupa subscribe, betul tak? Subscribe dan like. Okay, jom. Okay, ready eh? Jom kita main. Jom. Orang macam biasa. Lead. Alright. Orang lead. Tanggungjawab besar untuk jadi lead. Game hantar pun. Macam biasa kan. Orang jom. Jadi leader je. Yes. Memandangkan okay, video yang lepas je create dah jadi leader kan. Grandma, I'm bored. Can you tell me a scary myth? Sure, honey, boleh. Yeah, nenek ni nak ceritakan sesuatu eh. Itulah. Okay, so there is a man called the Tall Man. Dia ceritakan ada lelaki tinggi yang tinggal dekat dalam hutan. Hutan namanya Redwood. He lived with his sick mother. However, his mother died from cancer after a few weeks. Jadi dia tinggal dengan mak dia dekat dalam hutan, tapi mak dia meninggal selepas beberapa minggu. After his mother's death, he become insane. He haunts the people that visit the forest. Oh, dia selepas mak dia mati, dia jadi macam tak betul sikit. Stop, kita suruh henti. Oh, I'm sorry dear, I did not know. Kita takutlah dengar cerita nenek kita kan. Uish, oh, macam mana guys? Seram ke tak seram guys? Seram sejuk kan? Tiap dah basah ni, tiap dah basah. Tiap basah. Acut lah dia. Dah basah nak pergi hantu ni. Setahun kemudian lah. Betul lah. Dari tu kemana ni? Ui, cerah ya. Tadi gelap kan sekarang cerah. Korang nak robang tapi tak tahu nak. Apa pun tadi dia dah bagi tahu objektif kita kena get to the car. Maksudnya kena cari kereta kita. Kat mana kita parking kereta tadi? Ada hak tadi parking kereta. Ini apa tadi? Awak nak kereta ini yang ini yang ini. Ni. Kereta lama. Kita lama. Sengit ni apa hal ni orang ni? Sampai naik divider ni lain macam ni. Okay, apa-apa jom. Baik. Gelap balik ni. Sekarang ni Hora bawa kereta pergi mana ni orang? Kenapa kita dekat tengah jalan? Akif. Depan tu ada macam satu cabin. Warna putih panggil cabin. Oh, iyalah. Alright, Akif cuba buka. Bismillahirrahmanirrahim. Apa yang cabin buat tu? Bismillahirrahmanirrahim. Berdarah. Ha, mana? Assalamualaikum. Ini rumah dia. Berhabuk. Dah lama. Habis gatal hidung. Dalam. Okey, semua dah bersedia nak buka? Okey. Boleh. Okey. Oh, jambat. Oh, tak nak. Sabar. Ada kunci. Sabar. Ada kunci. Ada kunci. Dia melawak. Aduh. Ada kunci. Ambil. Oi, orang ni tak pasti ni kunci apa. Jap tengok sini. Dekat sini dia tulis gate key. Kunci pagar. Oh, gate key. Kunci pagar. Gate key. Kunci pagar. Sakit perut ah. Allah. Aduh. Nak kena teman ke? Nanti seorang-seorang kan. Kita orang boleh tunggu dekat luar. Okey, mana? Sebelah kiri pula kan? Sebelah kiri pula. Okey, orangnya ada nampak macam satu bangunan tinggi di bahagian kiri ni. Kalau korang nampaklah. Benda ni. Menara. Ui. Tak tahulah. Inilah pagarnya. Is that a castle? Istana. Istana. Kita buka dah. Let's go. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay, bismillah semua bersedia eh? Okay, ready. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jangan ada screenshot. Jangan ada jump scare. Alright. Tengok dah. Lampu. Istana dia. Rumah dia ni. Itulah pasal. Basau. Melaka kata. Basau. Dekat tangga tu. Benda buat something. Betul. Dekat tangga. Tapi dia tulis sebelah sana lah. Depan dinding lah guys. Dia tak tunjuk. Dia kata tengok jam. Dia kata dah lambat dah ni. Punya besar jam dia. Muka dia. Dia buka mulut. Lidah dia menjelir. Lalat masuk. Hilang.
No, it can't be that maid was my grandma. Eh, itu nenek kita. But what does she have to do with this place? Okay, sekarang ni kita kena apa nak siasat lah. Kenapa kita punya nenek kat sini? Eh, macam nenek kita ni. Buruk bukan? Bukan buruk. Lilin. Oh, saya tak sangat iman ni. Ingatkan buruk puyuh. Tubuh apa? Okay, rasanya kita jalan kita ke atas je lah. Assalamualaikum. Hora. Oh, Hakim. Ni. Hora Hakim. Ada pintu di bawah ni. Basement. Boleh masuk tak? Hai, cuba iman tekan. Oh, tak boleh. Dia kata kena ada basement key. Kita ada gate key. Sekarang basement key pula nak kena cari. Faham. Yes, kena cari basement key pula. Assalamualaikum. Yes. Okay. Oh, ada satu lagi bilik kat sini. Bilik. Okey, kita tengok orangnya. Okey, boleh orangnya buka bersedia? Boleh. Orang teruskan. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Jangan ada jump scare. Ini tak ada mesti ada jump scare. Balsa aje tandas dia. Ni berapa orang nak mandi ni? Ah, guys, basement key ada kat sini. Ah, mantap. Let's go. Okey, cantik basement key sudah ada. Ambil dulu satu. Okey. Kenapa? Kenapa? Oh, sakit. Allah. Okay, ada gerak. Dah apa belum? Ingo ni. Aduh. Ada cleaner. Banyaklah kau punya cleaner. Okay, kat sini. Imam buka. Rasanya salah seorang je. Salah seorang je buka. Imam buka eh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dia dah buat hal dah. Gelap sudah. Oi, gelap betul kat basement mana ni? Mana? Oh, dekat sini. Wow. Besarnya basement ni. Aduh, betul memang besar. Basement ni kan istana kan? Ya tu. Bu lagu dia tak boleh tahan, lagu dia. Ini confirm kena kejar. Confirm kena kejar. Ready mental. Find your way out. Itulah degil sangat tadi. Kita dah kat atas, kita nak turun bawah juga. Itulah bagaimana. Bukan. Lari! Besar weh. Tinggi weh. Tinggi weh. Tak comel. Bunyi dia tak comel. Iman rasa kan? Kita kena follow dia lepas dia pesan. Macam mana? Okay, orang dulu. Macam mana tu? Okay, orangnya sebab kita bagi idea lah. Sebab di sini kan besar. Kalau dia datang sini, kita pergi arah yang maksudnya, contoh dia ke kanan, kita ke kiri. Kita terus lari. Macam mustahil. Sebab kalau kat ruang sana tu sempit sikit. Ya, faham. Okay. Oh, maknanya kita akan ada aksi kejar-mengejar lah ni. Buatlah iman anda. Bersedialah anda kena tangkap. Okey. Ada pintu. Kita masuk ke tempat. Buka. Dia kata iman weh kena tangkap. Kita masuk dulu. Okey, jom. Okey, jom masuk. Mana kunci lagi? Okey ni kunci, Unknown key. Unknown key. Rasa dia boleh gerak. Cepat gerak. Lari. Okey, cari pintu. Okey, ada satu pintu lagi. Ada. Okey. Mesti kena lock. Okey, sorang. Bismillah. Hey. Okey, buka. Kita mantap. Ni dia pula ni. Jap. Merah pula. What is this place? Ini mayat lah. Oh, jangan ada jump scare. Ada lalat banyak. Banyak weh mayat dekat sini. Sabar sini. Ada hantu tutup mata ni. Busu, ada hantu tutup mata ni. Ada hantu tutup mata ni. Lari dulu. Hakim siap berangkat. Ada tangga guys. Kat atas ni. Ah, orang macam biasa. Gerak lu. Oh, kejap. Weh, dapat cantik. Aku lah pengembala. Tak kilap. Dia tak kejar guys. Dia kejar. Hilang. Kat belakang. Okay, belakang tak ada. So macam mana? Ni pintu keluar. Okay, dah keluar. Alright. Aduh. Ni kat mana ni? Okay, ni macam tempat tadi. Cuma banyak tiang eh. Siapalah arkitek yang membina bangunan sebegini. Ini gitu weh. Okay, ada satu lagi pintu kat depan ni. Okey, orang buka orang. Orang buka. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey. Ada tu laluan lagi. Yang ini Imam buka lah. Okey. Imam buka. Imam buka. Okey, ke belakang sikit. Confirm jump scare. Ui, macam tak sedar hati je guys. Ui, mana something? Dia kejar siapa? Tak tahu. Find the key to open the exit door and escape. Ini je. Okey.
Okey, ada satu bilik lagi guys sini. Oh yo, ni pintu apa ni? Okay, orang masuk orang. Okay, kita cuba buka. Eh, korang kat mana? Yang ni dapur eh? Oh, dapur. Dapur. So maybe ni safe zone kita ke? Tak. Are you sure tak? Safe zone? Jaga pintu ni masa. Nah. Oh, ni ada. Orang ni boleh tutup pintu. Boleh tutup pintu. Ada kod. Ah, ada apa? Ada apa? Oh, peti besi. I see. Tapi kena letak kod kat dalam ni. Okey, jom lari sikit. Oh, ada pintu. Cik try. Ada pintu. Cuba try. Okay. Ada buka dah. Dia kat belakang kita. Tutup pintu, Lampu. Laju tu. Almari boleh buka. Orang ada kejar. Imas selamat. Ada aja pukul. Orang jaga 35. Ada. Macam mana nak hari ni? Okey, ada dapat key. Weh, makin baik ada. Baik. Tak ada. Ada lagi. Orang ada lagi. Jadi dekat mana? Tak nampak. Dia patah badi bagi kan. Dia betul-betul kat depan ada. Di dalam bilik. Dalam ni ke? Dia dalam dapur ni. Kita buka. Lari. Ya Allah. Iman nampak ada tutup lampu tu. Okay, dia dekat pintu. Dekat Iman. Lari. Aduh, kena pula. Jom. Okay, dapat. Okay, go. Buka orang. Buka pintu. Pintu terempat. Pisang. Aku tak nampak. Siapa ni? Hello. Oh, lama. Oh, inilah Tomman ni orang. Ha. Kita akhirnya berjumpa. What do you mean? You thought that you could escape. Janganlah. Dia gelakkan kita. You are gonna stay here forever. Aduh. Wait, what? Apa? Kami tak nak duduk sini. Lepaskan kami. Now it's time to face your consequences for coming here. Alamak, kena terima. Wait, dia terbang. To be continue. Finally end of chapter 1. Tapi ni buat chapter 1. Tapi tergantung. Aduh. Lah, ingatkan 2 jam game. Aduh, kena scam. Ha guys, sampai di situ je geng, chapter 1. Ha, tapi yang kita orang pelik, tak apalah, kita tanya Hora. Kenapa nenek tu orang ada dalam rumah castle tu orang? Ha. Sebenarnya tadi pun dia tak bagi tahu. Maksudnya dia bersambung di chapter 2 lah ni. Sebab tadi orang yang berbeza dekat map yang sebelum kita nak keluar tu orang lain. Nenek kita pakai baju hijau, yang tadi baju macam silver. Itu memang tak tahulah. Betul juga kan. Tanya pula pendapat Game On dan juga Akif. Macam mana tu Game On? Lepas apa yang saya tahulah kan. Saya tak tahulah. Tapi tak apalah geng, kita jumpa lagi ke chapter 2 untuk game The Tall Man. Okay, so kalau korang yang belum lagi subscribe, korang boleh tekan tombol subscribe dan like. Dan jangan lupa juga untuk check it out channel Horangi 99, channel Adaha iaitu Cengkerik, channel Game Ons lah, dan Akif iaitu Akif Iskandar. Yep, kita jumpa lagi ke next video collab kita orang guys. Bye bye semua. Ciao. Bye.